Terima kasih, Ibu, untuk segalanya. Tiba-tiba, Kia dan Arif terdengar suara ayah memberi salam. Mereka pun berlari lalu memeluknya. Terima kasih, Ayah, untuk segalanya. Ibu sungguh bersyukur kerana kini Kia dan Arif memahami dan menghargai pengorbanan ibu dan ayah. Alhamdulillah. Ibu dan ayah berkorban sentiasa dari kita kecil hingga dewasa, menjaga, mendidik dan menyayangi kita. Kasih ibu ayah untuk selamanya. Kasih ibu ayah untuk selamanya.